Halo kawan-kawan sekalian. Kali ini saya cakap bahasa Melayu. So, sekarang nak umumkan pada hari Ahad ini, 30 Jun, KC Auto sini, okay, dia akan buat grand opening. So, nak jumpa semua kawan-kawan mari sebabnya dia bukan saja ada makanan, bukan saja ada lion dance. Kali ini bos betul-betul dia buang harga yang banyak menarik. Diskaun banyak-banyak, lagi banyak mood biar barang. Tu boleh tengok atas sini. Itu semua barang. Okay, bos pun ada buang harga. Ini harga memang mantap. Saya sudah lama dengan kawan mereka. Kali ini betul-betul dia buang harga. So, kalau you nak modify apa-apa pun, mari. Tengok pun ada game lagi. Kita ada voucher, ada diskaun semua. Okay, diskaun berapa? Jumpa nanti 30. Mari tengok. Mari main itu game. You akan tahu. Diskaun itu memang menarik, memang mantap. Jumpa.